Assalamualaikum, hola hola, cikgu. Okey, hari ini hari ketiga kita duduk di rumah. Tak boleh nak keluar, kerjanya dekat rumah ni makan-makan-makanlah. Jadi hari ini abang cikgu nak ajar korang satu menu ayam, masak ayam yang menguruskan dan menyihatkan. So nak tahu, jom ikut abang cikgu. Okey, bahan utamanya of course ayam yang tengah goreng, nanti kita tunjuk yang tengah goreng. Kemudian kita perlukan bawang merah lebih kurang 3 biji besar-besar macam ni. Kita potong, kita racik halus. Okey, ini bawang merah. Kemudian kita ada lepas tu kita ada bawang putih pun lebih kurang dalam 3 ulas macam ni. Kita racik halus sama macam bawang merah tadi. Okey, ni kita punya bawang putih. Okey, kita perlukan halia. Ini halia pun sama je, kita potong-potong halus. Okey, dah siap halia. Lepas tu kalau nak pedas, cili. Yeah, kita potong-potong cili. Potong kecil-kecil ikutlah macam mana nak potong pulang. Okey, cili. So, bahan-bahan ni semua kita akan tumis lah. Kita tumis, kita tunggu ayam goreng kita siap dulu. Okey, ayam dah masak, dah goreng, tumisan pun dah ready. So, kita panaskan minyak dulu. Aduh, kuali pun dah koyak rabak dah. Siapa-siapa yang ada kuali dalam kotak tak nak pakai tu, bolehlah roja baca kebun. Okey, kita panaskan minyak dulu. Untuk kita buat tumisan, okey? Okey, nampak macam minyak tu dah panas eh. Kalau tu orang dulu-dulu, macam nak tahu panas tak panas, kita kerjakan air. Kita sampai bunyi tu hilang, dah panas dah tu. Okey, dah panas. So, kita tumiskan kita punya hirisan-hirisan tadi. Tumisan. Kita banyak. Okey, kita jadi. Bawa dah pula. Okey, lepas tu, senang je. Kita terus masukkan, apa? Sos tiram. Sos tiram dulu, panas. Kemudian kita masuk taitak, taitak. Okey, dia masak sedap. Lepas tu kita masuklah pasu-pasu ni. Pulanglah, pulang kalau nak bubur kan. Nak bubur, lagi nama tofu. Bukaran tak banyak sebab kicap tadi tu dah asin. Bau dia. Okey, dia masak sedap. Lepas tu terus kita masukkan ayam yang telah digoreng tadi. Kacau juga lah. Nampak kali dulu. Ini tengok pun dah sedap. Macam mana yang kata tadi makanan menyihatkan? Makanan boleh menguruskan? Sekejap lagi kita tunggu tengok. Ini makan, nasi makan. So kita masak untuk jadi kurus. Okey. Kita biarkan masak sekejap. Kemudian kita tutup dulu. Okey. Tengok apa hasilnya. Tadaa. Apa benda ni? Inilah yang abang cikgu cakap, makan nasihat, makan yang menguruskan. Makanlah apa sahaja, janji dengan Dreams ni kita boleh kurus. Okey, jangan lupa consume Dreams. Tapi mana makanan tadi? Tada! Menggiurkan. Wow, jom makan, lapar. Bye bye.